Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang ke rancangan STS Santai Tapi Sampai. Kita sedang berada di penghujung Ramadan dan edisi kali ini merupakan episod yang terakhir untuk Cahaya Ramadan. Para penonton yang dirahmati Allah sekalian, bersama saya hari ini ialah seorang tetamu yang tidak perlu diperkenalkan lagi. Tunjang kepada Sekolah Tinggi Segamat, iaitu Cikgu Muhammad Syah bin Hashim, Pengetua Sekolah Tinggi Segamat. Apa khabar cikgu? Segak cikgu berbaju Melayu hari ini. Baik, Alhamdulillah. Terima kasih. Cikgu, hari ini kita nak buat refleksi tentang Ramadan kita pada tahun ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada uh, semua yang menjemput saya ke majlis atau program Bual Bicara Cahaya Ramadan pada tahun ini. Jadi ya uh, apa yang kita lihat, okay, bulan uh, Ramadan ini bagaimana yang kita ketahui, okay, adalah bulan uh, keampunan. Okay, bulan keredaan Allah SWT Taala, bulan yang mulia dan penghulu kepada segala bulan. Jadi sudah pasti, okey, ianya memberi manfaat yang besar kepada muslimin muslimat, khasnya warga sekolah dan juga khasnya kepada pelajar-pelajar kita. Jadi uh, apa yang uh, boleh saya katakan, okay, padilat uh, bulan Ramadan ini, okay, kejayaan yang ditempa oleh anak-anak pelajar dalam uh, menempuhi okay, uh, bulan Ramadan ini adalah kita perlu belajar mempertingkatkan tahap kesabaran kita. Sebab itu bulan Ramadan ini adalah bulan kesabaran. Okey, untuk kita menempuhi dugaan dalam bulan Ramadan ini. Jadi apa yang saya dapati adalah anak-anak pelajar melepasi okey, dugaan tersebut dan setakat ini tiada laporan ataupun kes-kes yang dilaporkan yang melibatkan tingkah laku yang tidak baik ataupun tingkah laku yang negatif yang dilakukan oleh pelajar dalam bulan Ramadan. Dan setiap hari kita suburi uh, uh, kerohanian mereka okay, dengan pemikiran jiwa dengan tazkirah daripada uh, pelajar sendiri dan juga oleh guru-guru okay, untuk memantapkan lagi keimanan anak-anak pelajar. Dan saya mengharapkan okay, dalam uh, kita beribadah Okay, dalam bulan puasa ini anak-anak pelajar uh, apa ni tadarus al-Quran, solat duha dan perkara ini perlu diteruskan. Okey, kerana hari-hari kalau kita berdoa dalam bulan puasa ini, okey, ianya akan mendapat keampunan daripada Allah SWT. Lagi kita tidak berbuka puasa, kita berdoa, insya-Allah. Okey, doa kita akan dimakbulkan. Jadi anak-anak pelajar perlu menerapkan amalan ini okay dan ambil kelebihan dalam bulan ini untuk kita terus berdoa okay dan uh, budaya bersedekah okay bermakna kita sentiasa prihatin dengan orang lain okay ini juga subur di kalangan pelajar yang mana ataupun warga sekolah yang mana mereka mengambil kesempatan untuk bersedekah ataupun menghulurkan bantuan dalam uh, bulan Ramadan ni. Jadi Ramadan care, care Amat penting supaya kita sentiasa peka kepada uh, uh, apa ni nasib orang lain. Okey. Cikgu, kalau kita tengok dari perspektif pelajar, apa sebenarnya kejayaan terbesar yang boleh kita banggakan dalam Ramadan ni? Baiklah, dalam uh, bulan Ramadan, okey, kita perlu mengambil satu pendekatan yang amat penting iaitu Uh, satu hari satu kebaikan. Okay. Jadi ya uh, one day one kindness. Okay. jadi kita perlu cakna kepada orang yang kurang bernasib baik. Okay. Jadi ya uh, saya mengharapkan okay, apa yang kita lakukan okay, pada bulan Ramadan ni ianya berterusan dan sentiasa berada dalam jiwa kita. Dan uh, begitu juga Ramadan share yang mana kita perlu kongsi apa yang kita perolehi ataupun apa yang kita ada dan sikap uh, dermawan itu amat amat penting. Okey. Dan uh, yang paling penting adalah untuk kita memperbaiki diri kita dari segi penyucian jiwa dan juga pembangunan diri. Okey, apa yang disebut tentang Ramadan recharge. Okey, di mana kita perlu uh, refleksi buat refleksi tentang diri kita. Okey. Dan jika anda kata kita melakukan banyak perkara-perkara yang mungkar yang dimukai oleh Allah SWT tanpa kita sedari dan kita perlu mengambil uh, peluang ini untuk kita sentiasa uh, berdoa meminta keampunan. Okay, InsyaAllah okay, Allah SWT akan mengampunkan kita muslim-muslimat yang Uh, sentiasa uh, didengari okey hasnya dalam uh, bulan puasa ini sebab itu uh, kita sentiasa mengambil peluang ini sebab kalau uh, kita lihat ataupun kita dah memahami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda apabila tiba bulan Ramadan pintu-pintu syurga dibuka okey manakala pintu-pintu neraka di Ditutup dan syaitan itu diikat ataupun dibelenggu supaya tidak mengganggu orang-orang yang berpuasa. Jadi <coughs> kita perlu uh, mengambil uh, peluang ini untuk sama-sama uh, kita mempertingkikan okay, keimanan kita dan alhamdulillah lah. Okay, para pelajar kita insyaallah okay, akan uh, terus diberkati dan juga dilindungi. Okay, oleh Allah SWT. Alhamdulillah, banyak juga pencapaian yang boleh dibanggakan pada Ramadan 2025 ni. Saya sendiri nampak ramai kawan-kawan yang dulu jarang solat duha berjemaah. Sekarang makin rajin datang surau. Tapi bagaimanakah kita nak pastikan amalan baik ini tidak berhenti setakat bulan Ramadan sahaja? Pendek kata nak istiqomah dalam beribadah. Baiklah, kita perlu konsisten dalam beribadah ini. Okey? Sebagaimana yang saya sebut tadi, contohnya lah, menunaikan uh, ibadah solat terawih, okey, witir, tadaruh, al-Quran dan lain-lainnya lah. Okey? Bukan mudah untuk kita laksanakan. Sebab dia banyak cabaran. Okey? Namun demikian, kita perlu konsisten. Okey? Sebab... Err... Uh, macam kita solat tarawih, witir dan sebagainya, ini adalah uh, hukumnya adalah sunat muakkad. Itu sunat yang yang dituntut. Okay. Dan perkara ini akan melatih diri kita untuk melakukan kebaikan-kebaikan seterusnya. Ia ini tidak seharusnya berhenti dalam bulan Ramadan. Okay. Kalau contohnya lah, kalau tak ada Al-Quran, kita perlu teruskan. Okay. Uh, setiap hari. Okay. Bukannya uh, bulan Ramadan saja kita melaksanakannya. Sebab itu digalakkan muslimi muslimat okey berlumba-lumba membuat kebajikan okey dan uh, kebajikan ini ia pahalanya amat besar. Okey. Dan apabila kita dah mendapat uh, latihan ataupun kita praktikkan dalam bulan Ramadan okay, dia ini akan menjadi kebiasaan dalam hidup kita dan insya-Allah ia ni akan berterusan pada masa akan datang. Yeah. Okay. Ya, betul tu cikgu. Yang paling sukar ialah untuk istiqomah dalam beribadah. Malah kita diajar untuk memohon doa agar hati sentiasa istiqomah. Di sini saya nak kongsikan satu doa yang boleh diamalkan oleh penonton. Doanya berbunyi, Ya Muhallibal Qulub Sabit Skolbi ala dinik. Wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati tetap kalah hatiku atas agamamu. Okey cikgu. Kita teruskan ke segmen yang seterusnya iaitu cabaran versus kejayaan. Kalau nak cerita tentang kejayaan, mesti ada cabaran di sebaliknya. Apakah cabaran paling besar yang dihadapi oleh seorang pelajar ketika berpuasa? Baiklah, ada antara cabaran. Okey, yang akan kita hadapi sebagai uh, umat Islam. Okey, muslimin muslimat ia menunaikan ibadah puasa ya. Okay. Ianya ada di sekeliling kita dan juga dalam diri kita. Okay. Dalam diri kita kita nak uh, apa ni melawan rasa malas, okey. Tak punyakan hmm. waktu berbuka puasa. Okey bersahur, waktu bersahur. Okey nak bangun waktu bersahur, okay. Ini merupakan satu cabaran. Okey. Jadi ya uh, selain pada itu okey uh, adalah apa yang a uh, melekatkan kita okey kita menggunakan uh, telefon gadget dan sebagainya dan juga pengaruh daripada rakan-rakan okey yang uh, boleh menyebabkan uh, uh, puasa kita berkurangan pahalanya uh, okey jadi uh, dalam kita menempuh cabaran ini okay, kita perlu ada ketahanan diri okay, untuk uh, uh, kita menjadi uh, muslimin muslimat yang yang ber, ber, berjaya. utamanya dalam kita menempuh uh, cabaran dalam uh, bulan uh, puasa inilah okay. Jadi jadi uh, apa yang penting adalah dari segi pengurusan kita, pengurusan masa kita, okay, supaya kita tidak lalai dalam kita melaksanakan uh, ibadah puasa ini. Okay. Patutnya kita mengisi waktu-waktu okay, uh, ataupun hari-hari uh, kita me menunaikan ibadah puasa ini dengan perkara-perkara yang boleh melatangkan banyak uh, pahala dan juga uh, perkara yang boleh membawa kepada keberkatan dan juga keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, yang scroll media sosial berjam-jam tu. Terasa tak? Moga kita tidak tergolong dalam kalangan seperti ini. Jadi, bagaimanakah kita boleh kurangkan cabaran ini dan pastikan Ramadan akan datang lebih baik? Ya, kita perlu seimbangkan ibadah uh, berpuasa ini ibadah kita dengan belajar, waktu belajar dan juga waktu rehat yang uh, secukupnya. Okey. Supaya uh, kita sentiasa mengurus masa kita dengan dengan baik. Okay? Faham? Malah Allah SWT juga telah berfirman dalam surah al ans Demi masa, sesungguhnya manusia itu dalam kerugian kecuali orang-orang yang beriman dan beramal soleh serta yang berpesan-pesan pada kebenaran dan berpesan-pesan dengan sabar. Baiklah cikgu, cikgu ada pesanan tak untuk semua pelajar sebelum Ramadan ini berakhir? Baiklah pesanan saya kepada uh, seluruh warga sekolah khasnya kepada pelajar sesiapa yang ataupun muslimin muslimat yang berpuasa di bulan Ramadan ini kerana iman dan juga ketaatannya kepada Allah SWT serta mengharapkan keredaannya okay, akan diampunkan dosanya yang telah lepas. Okay. Dan uh, kita seharusnya berlomba-lomba untuk membuat kebajikan dan uh, kebaikan okay, kerana bulan Ramadan ini adalah bulan keampunan. Baik penonton. Jangan lupa bahawa kita masih berpeluang untuk mengejar malam Lailatul Qadar di 10 malam terakhir, iaitu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Malam yang dijanjikan keampunan dan rahmat Allah. Ramadan bukan penamat tapi permulaan. Jom jadikan bulan ini sebagai pemangkin untuk jadi lebih baik sepanjang tahun. Cikgu, sebelum kita menutup tirai, saya pasti semua penonton rasa teruja nak dengar ucapan khas hari raya daripada pengetua kita. Dipersilakan Cikgu. Bismillahirrahmanirrahim. Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada seluruh warga sekolah. Saya bangga dengan semangat yang ditunjukkan oleh warga sekolah sepanjang bulan Ramadan ini dan saya harapkan nikmatilah Aidilfitri dengan penuh kesyukuran dan jangan lupa kepada mereka yang memerlukan. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, dah terasa ambang nak raya ni. Terima kasih kepada pengetua kita, Cikgu Muhammad Syah bin Hashim kerana sudi bertandang ke studio STS dalam episod akhir Santai Tapi Sampai pada tahun ini. Baiklah. Diharapkan kepada semua penonton dapat mengambil manfaat daripada rancangan yang bersiaran selama empat episod ini. Saya mewakili produksi Santai Tapi Sampai dan Lensa Setinggi TV ingin memohon maaf jika ada sebarang kekurangan sepanjang rancangan ini berlangsung. Sesungguhnya yang baik itu datang daripada Allah dan yang buruk itu datang daripada kami manusia. Gemersik tabir mengundang tiba, salam diutus, tanda ingatan. Syawal dinanti menjelang tiba. Salam diutus pohon kemaafan. Kita berjumpa lagi dalam episod seterusnya. STS, santai tapi sampai. Assalamualaikum.